Baru berapa kilo je perjalanan daripada bawah. Bermodalkan sebatang kayu dan sebotol air mineral. Kasut pun kan kasut hiking, tapi entah macam mana datang idea nak buat jalan-jalan lah kononnya. Tapi tu geng, tengok jalan dia. Sorry lah, kamera tak apa lawa sebab rekod pakai phone. Jalan dia semua macam ni. Daripada awal permulaan aku start ikut trail ni, semua macam ni. Sekarang ni jam pukul 11.40. Matahari memang kat atas kepala lah. Dan kita menuju ke air terjun Nyabau, Bintulu. Ni ada lagi perjalanan lebih kurang 20 minit lah. Kita baru sejam 10 minit berjalan. Daripada kaki ni aku jalan pelan-pelan je untuk sampai ke atas tu dengan pace aku yang slow ni. Lebih lah dari sejam. Mau dalam 1 jam 30 minit ke 1 jam 40 minit macam tu lah. Right, so kita sambung lah sikit lagi. Kita pergi air terjun. Ciao. Anak sungai. Kita bawah jom. Akhirnya sampai juga. Alhamdulillah. Tak adalah air terjun mana pun, tapi okey lah. Buat jalan-jalan sepanjang-panjang trail dah panas terik. Dalam tengah hutan yang panas ni, jumpa pula air terjun. Alhamdulillah. Stay tune. Lepas ni kita balik pula. Ayan. Udang pun ada lah. Oh, gobit. Udang. Bye udang. Oh, punya lah jenis air dekat sini.
Udang duk menyurut di sebalik batu. Ini orang kata ada udang di sebalik batu. So sekarang aku dah startkan balik perjalanan balik daripada air terjun Nyabau. Kita dalam perjalanan turun lah daripada bukit ni. Trail dia macam ni ya guys. Everything all the way long semua macam ini. Kalau tanya pada aku, trail Nyabau ni best. Per 10 aku boleh bagi untuk beginner. Sebagai seorang beginner yang tak berapa pro pun hiking, tak berapa pro pun jaga trekking, 9 per 10 lah. 8.5 hingga 9 per 10 lah. Sebab ya, ni bukan hobi aku. Aku pun tak pernah jaga trekking dan hiking macam ni. Aku rasa dalam tahun ni kali kedua lah. Dalam tahun ini. Ketiga. Tapi disebabkan ya, kali ni aku cuba untuk try buat aktiviti ni sorang-sorang. Agak risau lah macam ya, tendensi tu salah jalan ke apa ke, itu memang risau lah. Tapi kalau belum cuba, kita tak tahu kan. So aku decide untuk hari ni aku cubalah aktiviti macam ni. Ini aku tak tahulah. Rasa macam, tapi tak tahu. Macam orang kata wild boar lair. Do you know what is wild boar? I think yourself Sentiasa berhati-hati keluar masuk hutan. Orang tua berpesan, bacalah Salamun ala Sulaiman fil alamin 3 kali. Kalau boleh, ulang-ulanglah baca tu. Berzikirlah dalam hati, minta supaya disimpangkan dan dilindung daripada apa segala berbentuk bahaya dan bala bencana daripada diri kita. Okay, right, Ayan. Encik geng, memang pengalaman. So pengajaran dia adalah, kalau tak berapa tahu tempat tu, kalau boleh biarlah ramai-ramai, jangan sorang-sorang lah macam yang apa aku buat. Kalau tak jumpa jalan, masak geng. Ini aku ada jumpa kampung,
mengharapkan daripada kampung ni adalah jalan keluar dia. Nampak tempat ni ada raya ada anjing dan ni ada kebun-kebun orang, so memang ada orang lah. Wajib quite an experience untuk aku yang langsung tak ada ilmu sangat pun sebenarnya pasal hiking-hiking ni, tapi tetap nak cuba. Jadi yalah, sebenarnya buat benda macam ni bahaya juga kalau tak ada ilmu. Alright, habis dah perjalanan aku kali ni. Kita balik ke hotel. Abang pun main ML. Adik nama apa? Adik seorang lagi nama apa? Kelvin. Ini rumahnya? Ini rumah? Oh, itu rumah. Hai. Sana ya jalan keluar. Turun je. Alright, terima kasih ya. Bujang lapuk. Jumpa sinar hadapan. Turn left. Turn left. Pakai maps guys, nak cari keluar jalan keluar daripada itu Nyabau ni. Maklumlah kita main dari luar, tak tahu sikit apa pun jalan dalam ni. Mujok lah boleh pakai map dalam hutan. Okay, so aku decide sebagai seorang KL, seorang berasal daripada KL, dah tu tadi datang sini main jalan kaki, ni balik ni tunggu Grab pula lah. Alright, sampai jumpa in my next cerita. Ciao.